Kuat tu. Kuat dia tu. 6S kan? 6S. Tapi okay, bateri saya semua tak ke. Bismillah, boleh. Kurang power lah. Kau sebab bateri. Oh, nos. Berat. Berat. Tak ada, saya check CG tadi. Macam tail heavy, saya tolak bateri maksimum depan. Tak apa. Boleh adjust. Dia kalau dah terbang, half throttle dia. Nak naik tu kena apa? Full throttle. Ini lagi macam senang sikit daripada. Sekejap lah. Beja bateri. Sebab dia tak tail heavy. Ini jet mahal kot. Mesti senang nak kontrol. Ui, laju ni. Flap, tak boleh. Laju oi tu. Kena serau ni bang. Tua. Daripada sana, daripada sawit tu. Sawit lah. Ha, daripada sawit datang kemari. Macam abang turun kapal yang biasa abang minggu sudah kan. Oh, apa ni? Daripada kanan kiri? Ha. Sana dia panjang sikit. Masuk daripada sawit tu. Oh, okey. Okey kot. Ya, yeah. Yeah, better. Yes. Flap habis turun lah? Tak, half. Huh. Wow, I think too fast ah. I need to